saya nak maklumkan bahawa mahkamah telah pun buat keputusan bahawa kanak-kanak ini akan diletakkan di bawah perlindungan Jabatan Kewajikan Masyarakat buat sementara selama sebulan di salah satu daripada rumah kanak-kanak. Kita tak tahu lagi siapa dia yang buat. Ya, saya nak bagi sah tentang perkara ini. Ya. Kes ini dalam penyiasatan. Saya tak mahu menuding jari, ya, siapa dia yang buat. Kita lihat kes ini bukan hanya dari segi dia melanggar akta kanak-kanak, tetapi sebab sabitnya. Itu menjadi tanggungjawab kita. Sebab tu saya datang hari ini, sebab saya nak jumpa ibu dia. Sebab saya nak tahu macam mana perkara ini boleh berlaku. She will be supervised. Yeah. Yes, definitely under supervision. I'm already putting two senior counsellors, you know, to look after, you know, not only the child but the mother as well. Cases like this, rehabilitation must ideally, you know, be within the normal, you know, environment, normal, you know, the normal day-to-day environment. You know, like the rehabilitation ideally must happen there, because if you take them away, you know, and rehabilitate them in isolation, then when we put them back into society, then they are not able to function. That's not.